Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada Encik Akif dan rakan-rakan seperjuangan sekalian. Saya Abdul Aziz, wakil daripada Kumpulan 24 akan membentangkan topik yang telah diberi kepada kumpulan kami iaitu bertajuk Result. Okey, ni senarai ahli kumpulan kami terdiri daripada 5 orang ahli. Baik. Proses membuat keputusan merupakan proses yang mustahak dan sangat penting dalam memberi impak atau kesan yang sangat penting untuk kesempurnaan dalam apa jua bidang seperti pengurusan, kajian, pemesyuaratan, perniagaan dan juga politik. Proses membuat keputusan bukan hanya wujud dalam bidang yang dinyatakan, bahkan juga daripada individu hinggalah kepada komuniti dan organisasi yang disertainya. Kadangkala kehidupan kita boleh dirasakan terdiri daripada beribu-ribu keputusan, baik kecil mahupun besar. Herbert A. Simon menganggap pembuat keputusan sebagai satu proses yang sama dengan seluruh proses pengurusan. Keputusan bermaksud sesuatu hasil daripada sesuatu perbincangan, kajian atau kesimpulan. Keputusan kajian pula merupakan bahagian yang menerangkan tentang data yang telah didapati melalui kajian. Mendeskripsikan data sehingga boleh difahami, kemudian membuat kesimpulan mengenai karakteristik populasi berdasarkan data yang didapati daripada sampel. Patton 1980 mengatakan analisis data adalah proses mengatur data, mengorganisasi data ke dalam suatu pola, kategori dan satuan huraian dasar. Tujuan keputusan. Tujuan kita membuat keputusan adalah untuk memberi pendedahan kepada teknik-teknik penyelesaian masalah dan menyatakan kaedah pembuatan keputusan sama ada secara individu atau berkumpulan. Tiga perkara tersebut perlu diberi keutamaan dalam membuat sesuatu keputusan. Yang pertama, proses membuat keputusan. Yang kedua, orang yang membuat keputusan. Dan yang ketiga, keputusan yang dijana itu. Kita pergi kepada kaedah membuat keputusan. Terdapat dua kaedah yang merupakan alat penilaian yang digunakan dalam proses membuat keputusan, iaitu yang pertama kaedah keras, yang kedua kaedah lembut. Kaedah membuat keputusan secara keras adalah bercirikan objektif, kuantitatif, menggunakan logik yang rasmi serta berbentuk jangka pendek. Pendekatan rasional digunakan dan dijalankan untuk masalah-masalah yang berjurus kepada fizikal dan teknikal. Kaedah membuat keputusan secara lembut pula adalah lebih bersifat subjektif, kualitatif, menggunakan logik dan yang tidak rasmi serta berbentuk jangka panjang. Di samping itu, ia digunakan untuk masalah yang berbentuk kemanusiaan dan pengurusan. Kita pergi kepada proses membuat keputusan. Terdapat 6 langkah yang penting dalam dan terlibat dalam proses membuat keputusan yang efektif, iaitu yang pertama, kita hendaklah mengenal pasti keperluan, situasi dan masalah. Yang kedua, diagnosis dan analisis sebab. Yang ketiga, pembentukan alternatif. Yang keempat,
pemilihan alternatif. Yang kelima, pelaksanaan alternatif. Dan yang keenam, penilaian dan maklum balas. Dapatan kajian. Bahagian dapatan kajian menerangkan apa yang berlaku atau apakah hasil yang diperolehi daripada kajian yang telah dijalankan. Hasil daripada data mentah yang diperolehi dihuraikan melalui kaedah. Yang pertama, statistik deskriptif. Yang kedua, statistik inferensi. Statistik deskriptif digunakan untuk meringkaskan data mentah yang diperolehi, manakala statistik inferensi menunjukkan kebarangkalian sama ada perbezaan yang diperhatikan antara pelbagai keadaan eksperimen telah dihasilkan secara rawak, kebetulan atau faktor. Analisis data adalah mengumpulkan data berdasarkan variabel dan jenis responden. Mentabulasi data berdasarkan variabel dari seluruh responden. Menyediakan data daripada setiap variabel yang diteliti, melakukan perhitungan untuk menjawab rumusan masalah. Lexi J. Moleon tahun 2000 mengatakan, analisis data adalah proses mengorganisasikan data ke dalam pola, kategori dan satuan huraian sehingga dapat ditemukan tema dan dapat dirumuskan hipotesis seperti yang diminta oleh data. Keputusan, kaedah statistik deskriptif dan inferensi ini membantu ahli psikologi untuk mengetahui outcome daripada kajian yang dijalankan. Kesemua maklumat ini membantu pengkaji dan pembaca untuk mengetahui sejauh mana pemboleh ubah bebas mempengaruhi pemboleh ubah bersandar. Daripada kajian yang diperolehi, diringkaskan dan dipersembahkan menggunakan graf dan jadual. Jadual dan graf hendaklah dirangka dengan berhati-hati kerana dikhuatiri boleh menyebabkan kekeliruan kepada pembaca. Sekian sahaja perbentangan daripada kumpulan kami. Terima kasih.